channel. So how are you today? So me again in this channel. So I'm Alexis Wan Isa. So apa khabar anda hari ini? Bagaimana dengan keadaan anda hari ini? Hope anda semua dalam keadaan sihat sejahtera dan ceria-ceria selalu. Okay. So hari ini kita nak buat satu menu kampung-kampung. Is a very classic. Sekali lagi saya nak buat menggunakan banana bud ataupun jantung pisang. Tapi hari ini kita nak makan ala-ala orang Jawa, orang-orang di Indonesia. Dia makan jantung pisang, tak payah masak-masak, kita pecahkan saja. Jadi hari ini saya teringin nak makan pecah jantung pisang. Menu kampung-kampung, very cheapest, very murah. Sebab kita dah makan menu yang mahal, menu-menu yang mewah-mewah, kita makan menu yang murah-murah. Tak semestinya menu yang murah tu dia tak berkhasiat. Malah menu yang murah juga berkhasiat dan lagi sedap kalau kita nak santapkan dia. Okay? So tanpa membuang masa, daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal. Semua menu yang sedap-sedap belaka hanya terdapat di channel Portu Jawa. So let's check it out this video. So look at this, is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. So hari ini sekali lagi saya nak masakkan menggunakan bahan ni. This one is a banana bud ataupun jantung pisang. Okay. So hari ni saya nak masak menggunakan jantung pisang ni sekali lagi. Tapi kita nak buat another version. Kita nak buat yang very simple, yang very easy untuk kita buat. Tak perlu nak gulai, kita tak perlu nak tumiskan dia. So hari ni kita nak buat yang very simple. We want to make, so as you know, today we want to make a pecak jantung pisang ataupun banana bud pecak my version Portu Jawa. Okay. So, bila kita nak buat pecak, mesti kena ada bahan-bahan untuk kita buat ulet sambal dia. Tapi hari ni saya nak buatkan sambal pecak my version yang turun-temurun daripada atuk nenek moyang saya, iaitu bangsa Portu Jawa. Iaitu sama macam saya buat kuah pecak yang burung puyuh yang sebelum ni saya postkan dekat channel saya. Okay? So, hari ni kita remake again tapi kita gantikan dia dengan jantung pisang. Okay? This one is onion and garlic, bawang putih secukupnya. Okay, so pecak saya memang menggunakan this one is a Kaempferia galangal ataupun kencur ataupun cekor orang panggil. So ini adalah biji kencur. Yang ni belum kita kupas, yang ini telah saya buangkan dia punya kulit dia secukupnya dalam 4 ulas macam tu. Okay. And this one adalah kita punya belacan kita, belacan bakar dalam 1 inci. And this one is a plum sugar ataupun gula Jawa secukupnya untuk rasa ada untuk rasa manis yang asli. Okay, so this one is a 1 cup of ground peanut ataupun kacang tanah yang telah kita tumbukkan ataupun kita mesinkan dia pakai dry milk blender tu, kita mesinkan dia sampai dah halus macam ni. Okay. Kalau buat sambal mesti kena ada cili kan. So this one adalah red ice chili secukupnya. Ya, cili merah secukupnya. Ini dalam 5 atau 6 pieces ataupun 5 or 6 pieces. Depend on your taste. Okay, kalau nak pedas, you boleh letakkan selori. Okay. And this one is a red pepper ataupun lada merah dalam 2 pieces 2 pieces of red pepper fresh red pepper. Okay. This one is a 1 pieces of tomato kita punya tomato kita 1 biji cukup. Membezakan kuah pecak saya dengan kuah pecel sayur tu ialah kita menggunakan santan. This one is a 1 bowl of coconut milk. Okay. Ya, dan untuk side dish ataupun lauk sampingan saya ada, this one adalah ikan kerisi untuk kita goreng ikan kerisi. This one is our fish and this one is a tahu yang telah saya gorengkan. This one is a tofu dengan tempe ni sebab saya nak buatkan orek tempe tahu Jadi hari ni lauk kita ada orek tempe tahu, ikan kerisi goreng dan juga pecak jantung pisang. So now let we cook. Mari kita masakkan. Ikan kita ikan dah kita goreng, dah masak. So we take it out. Okay. So ini dia ikan goreng kita, very simple kan. So kita nak siapkan aside. Okay, kita tepikan. Okay. Bahan-bahan ni semua kita kena gorengkan dulu sebelum kita buat sambal. Kita gorengkan, we fry. This one is red pepper, lada merah, red ice chili merah, tomatoes, and this one is onion, kita punya bawang, dan juga this one is our garlic. Okay. Yang ini tak perlu kita gorengkan this ingredient you no need to fry it. This one is a Kaempferia galangal and belacan. Okay, kita tak perlu gorengkan lagi. Okay. Okay, dengan menggunakan minyak bekas gorengan ikan tadi. So kita gorengkan bahan-bahan ni. Okay. And terus kita cover up, terus kita tutup supaya dia tidak pop dia tidak meletup-letup. Our orek tempe tahu kentang masak dia dibuat orek je very simple kan. This one is our side dish kita punya lauk tambahan kita pada hari ni. Okay.
So now kita dah boleh hidangkan dengan kita punya pecak jantung pisang kita pada hari ni, okay? So now we want to preparing our grounded ingredient, bahan-bahan yang harus kita kisarkan. Ini bahan yang telah kita gorengkan tadi dan apabila dia dah sejuk mesti cool first, okay? And then we put here, we add in here in our blender. And this one is a plum sugar ataupun gula jawa. And this one is a camphor galangal dan juga belacan And cekur kita punya cekur. Dan kita punya santan kita. This one is a coconut milk, okay? So we blend it, okay? Okay, so this one is our grounded ingredient, bahan-bahan telah kita kisarkan. So kita tuangkan dekat mangkuk. Kita punya sambal pecak kita. Okay, so sekarang kita masukkan ground peanut kita. Kacang yang telah kita tumbuk ataupun kita kisar. Kacang halus, kacang tanah. Letakkan sedikit garam and MSG. Ini optional. Kalau you tak suka makan MSG, tak perlu letakkan MSG. Tapi kalau nak kick, letaklah sikit. Okay. So we mixing well. Kita adukkan merata, okay. So sekarang setelah kita adukkan merata, setelah kita gaulkan dia sebati, rasakan dengan garam, gula or MSG dah cukup rasa, maka siap untuk kita hidangkan. So now baru kita nak preparekan kita punya jantung pisang kita, okay. Dan kita nak bersihkan kita punya jantung pisang kita. So kita kopekkan dia macam biasalah okay. Sebab kita nak buat versi yang rebus, jadi sebenarnya tak perlu dia. Kalau kita rebuskan dia birat pun tak jadi masalah sebab kita nak makankan dia rebus je kan. Tapi hari ni kita buat jugalah versi yang tak birat yang tak hitam So kita kopekkan dia, kita kupaskan dia. Yang ni semua tak payah ambil. Kita ambil bahagian yang yang tu So satu lagi. Jadi kita dapat bahagian yang kuning je okay. Kita potongkan dia punya tandan dia dan dia kuning macam ni. So kita akan potongkan dia dan terus kita rebuskan dia So sekarang kita kena prepare air panas dulu kita punya air kita. Potong dan terus celurkan dia. Terus masukkan dia. Dan cepat-cepat kita terbalikkan macam ni terus. Supaya dia tak lebam supaya dia tak hitam okay. Okay, so after 5 minutes, selepas 5 minit nampaknya kuat. Dia punya air dia dah hitam, so kita cepat-cepat kena angkat dia dan kita terus celupkan dekat air sejuk Kita bilaskan dia, okay. Okay, so nampak ni kita dah celupkan dia. Kita rendamkan dia dengan air biasa. Bagi dia punya bagi air ni bertukar warna sekejap. So cuci dia, kita kena rendam dia 3 kali Ini kali pertama, lepas tu masukkan kali kedua, lepas tu masukkan kali ketiga. Jadi saya tak payah tunjuk sebab sebelum ni pun saya dah tunjukkan dekat saya punya gulai jantung pisang daging tu kan. Sekarang air dia dah bertukar warna, so kita ambil lagi dan kita celupkan dekat air yang bersih dia memang kena macam tu supaya dia tidak birat, supaya dia remain colour dia okay. So nampak ni dia masih remain lagi dia punya colour dia warna kuning macam tu kan. Kalau detail sikit-sikit tu tak apalah kan, adat lah kan. So now ready to be served. Kita akan hidangkan dia dengan sambal pecak kita, okay. So look at this, nampak ni kita punya jantung pisang kita nampak warna kuning-kuning lagi Dia tak birat dia tak hitam. Dan kalau anda perhatikan dia jadi macam ada pink-pink sikit biasalah orang Portugis kan. Dia pink-pink, tapi memang original dia keluar warna pink macam ni okay. Sekarang ni kita tuangkan dengan sambal pecak kita, okay. Macam ni, okay. And now ready to be served. Kita akan hidangkan dia, okay. Tada! So ini dia kita punya pecak jantung pisang ataupun banana bud pecak my version Portu Jawa. So nampak ni kita punya jantung pisang kita masih kuning, dia tak birat, dia tak hitam terletak cantik dekat atas plate kita dengan dituangkan dengan sambal pecak yang berkuah santan. Dan dimakan dengan orek tempe tahu kentang masak kicap ni lah kan. Memang sedap sangat Ini kita ada ikan kerisi goreng ikan goreng biasa. Okay, so now I zoom it for you, okay.
Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so look at this is one adalah kita punya pecak jantung pisang yang very simple untuk disediakan dan dimakan dengan lauk pauk yang very cheapest, yang very murah. Kita ada orek tempe tahu, kentang dan kita ada ikan goreng. Ini adalah sambal pecak yang lebih kalau kita nak makan. Sukakan sambal, sebab saya suka sambal pecak yang version nenek saya ni sebab rasa dia memang sedap So, tanpa membuang masa, marilah kita makan apa yang kita dah masak pada hari ini, okay? So, jemput makan semua. Hari ini saya nak minta excuse sebab saya nak pakai tangan je sebab satu menu kampung yang saya rasa memang sesuai kalau kita makan pakai tangan je. Ya, jadi kita jadi monyet-monyet kat pokok pun tak apalah. Yang penting kita makan pecak dengan tangan kita hari ini, okay? So, jemput makan. So, kita ambil satu. Ni kita punya pecak kita ni. Dia kena wall-wallkan gini tak? Ya, dia kena wall-wallkan gini. Baru dia sedap kita masukkan mulut kita Wow, so amazing. Jantung pisang yang lembut, dia letak lagi dengan sambal pecak ni. Dia lemak, dia ada kacang dan juga ada santan yang dimakan dengan kita punya ikan goreng kita ni. Dan kita ambil lagi kita punya jantung kita ni, jantung pecak ni. Kita masukkan mulut kita buat makan semua. Ini tak tahu nak cakap apa. Sedap. Satu menu orang-orang miskin yang dah tak miskin lagi jadi kita makan dengan orek tempe. Ya, ada orek tempe. Wow, ambil satu ni terus kita punya jantung pisang ni kita masukkan kat pinggan kita. So kita uralkan dia dengan sambal pecak ni, memang sedap sangat Sebenarnya sambal pecak ni sesuai untuk kita makankan dengan ikan, dengan ayam ataupun yang saya buat sebelum ni kita masakkan dia dengan burung puyuh tu. Itu lagi sedap Next time kita buat lagi sekali, kita remake lagi sekali sebab menu yang sedap Ini kalau makan ni nasi tak cukup sambal pecak macam ni. Sebab saya suka sambal yang macam pecel-pecel itu kan. Tapi dia pecel tapi lain sebab kita menggunakan versi kita orang menggunakan santan Ada kacang tanah tu yang di blend menjadi satu dengan kencur. Memang sedap You kena pandai estimate dia punya garam, gula. Kalau nak letak ajinomoto pun boleh letak Wow, so amazing. Tapi sekarang dah tak boleh makan banyak. Kalau tak, mesti habis berpinggan-pinggan kan. Okay, dia punya sambal kita. Sebab tu saya tak suka makan pakai tangan nampak macam selekeh sikit kan. Kuat-kuat tu kan. Okay, tapi tak apalah, hari ni kita excuse So this food is really easy to eat by hand, okay. Sebab Bang dapat ni, kita nak makan dia kita kena wall-wallkan dia dengan ni kita kena wall-wallkan dia kena gaul-gaulkan ni dengan sambal pecak baru sedap So bagaimana dengan resipi hari ni? Hope anda semua suka kat rumah. Hope anda cuba sebab very simple to make it, very cheapest. Kalau yang ada kebun pisang tu boleh kait dia jantung pisang, boleh buat pecak macam ni. It's a very simple and rasa dia memang sedap, okay. Sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resipi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wandi Isam, untuk anda semua. Bye!